Sebuah feri membawa seramai 511 penumpang dari Langkawi terkandas di beting pasir pada kedudukan 0.8 batu nautika dari muara Kuala Kedah semalam. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah Nur Azrianti Ishak berkata Pusat Operasi Zon Maritim Kuala Kedah menerima panggilan daripada Jabatan Laut CLM memaklumkan kejadian feri terkandas kira-kira pukul 9.15 malam. Menurutnya, ia melibatkan feri ekspres bahagia 168 yang dalam perjalanan dari Pulau Langkawi ke Kuala Kedah. Mengulas lanjut, beliau berkata feri tersebut terkandas apabila paras air laut surut sehingga menyebabkan feri tersangkut di kawasan beting lumpur. Bot perkasa 1224 diatur gerak ke lokasi kejadian sejurus menerima aduan dalam usaha menjaga keselamatan dan membantu pihak feri serta JLM.